Hai Yani, assalamualaikum. Okay, customer Yani grab apa ni? Dua barang kan? Ada gram, tetapkan pasir. Tangan pasir. Okey, seberapa gram ni? 17.73. Okey, ha, ni dan tangan pasir lagi cincin lipai. Cincin lipan pasir. Ha, seberat 4.55. Ha, dia grab dua barang. Cantik ni, ha. Yeah. Okey, boleh matchkan dua lah sesuai. Okey, ha, customer daripada mana ni? Daripada Simpang Gam. Simpang Gam dengan pembelian ni dapat apa Yani? Ha, tengok kotak ni, pembelian 15.500. Kita bagi yang ni, ha, kotak ni kotak warna baru. Warna pink, betul tak pink? Ha, yeah. Warna pink. Okey, dapat sampul duit raya. Sampul duit raya. Kurma. Kurma. Stokin. Resi holder. Dan juga payung. Okey, ha, alhamdulillah. Terima kasih puan support kedai Mas Perling. Ha, jangan lupa datang lagi tau.